Okey, bila kita sebut orang Yahudi Nasrani, boleh tak kahwin dengan Alkitab ni, Yahudi Nasrani ni? Soal lain lah. Sahabat Nabi seorang, namanya Huzaifah bin Al-Yaman. Bini dia Yahudi. Huzaifah bin Al-Yaman. Bini dia Yahudi. Huzaifah, maksudnya, sahabat Nabi pernah kahwin dengan perempuan Yahudi. Dan bukan Yahudi kafir ni, Yahudi bukan Yahudi Muslim Islam, Yahudi kafir lah. Yahudi yang tak Islam tu lah. Dan dia kahwin tu sampai era pemerintahan Sayyidina Umar. Umar merintah, Umar ni tengok, ai, orang Arab ni pakat dia minat perempuan Yahudi, dia tak minat perempuan Arab ni. Yalah, perempuan Yahudi, kau faham je lah. Yeah. Perempuan Yahudi, Syekh. Keturunan Nabi Yusuf, kau faham je lah. Yusuf tu kan Bani Israel. Yeah. Yusuf tu punya lawa tak lawa, perempuan Mesir tengok, terpotong jari. Dia potong jari, tengok punya lawan, terpotong jari, tak sedar. Bunyinya handsome Yusuf, keturunan Bani Israel tu. Bubuh mamak Melayu, ah, dia potong tangan mamak Melayu tu. Kan? Ha, nak cerita. Bani, orang pakat kahwin, last kali perempuan yang Islam ni orang tak nak kahwin. Umar pun buat satu polisi. Umar kata, kita haramkan perkahwinan di antara orang Yahudi dan orang Islam. Orang pun pergi jumpa Sayyidina Umar. Eh, macam mana ni tu Huzaifah bini dia Yahudi? Tak apa, tak apa. Dia panggil Huzaifah. Huzaifah, bini kau tu kan? Ceraikan. Sebab dia Yahudi. Itu asal dia. Sejarah ya. Jadi kalau kita tengok dalam Quran, memang ada sebut kahwin dengan orang perempuan Yahudi. Diizinkan. Sembelih orang perempuan Yahudi boleh. Sembelihan orang Yahudi boleh dimakan. Memang ada dalam Quran. Okey, timbul persoalan. Sekarang boleh ke Ustaz? Yusuf Al-Qaradawi pernah fatwa kan boleh? Yusuf Al-Qaradawi dia pernah fatwa kan? Boleh. Orang bangkit dia kata, eh mana boleh sama Yahudi dulu dengan sekarang? Qaradawi kata, beza dia kat mana? Beza kat mana? Nak kata sesat, dulu lagi sesat. Nak kata kafir, dulu lagi kafir. Betul kan? Nak kata konsep dia percaya Tuhan tu ada anak, eh dulu zaman Nabi tu pun dia percaya Tuhan ada anak. Betul kan? Jadi Qaradawi kata boleh. Lepas tu Sayyidina Umar buat, itu isu perundangan. Isu perundangan. Macam kita dekat Malaysia tak mengizinkan orang Islam kahwin dengan orang agama lain, tak boleh lah. Isu perundangan. Tapi segi agamanya boleh. Kalau perundangan kata tak boleh, tak boleh lah. Faham? Dia punya perbezaan perbahasan tu kan. Ha, tu isu dia. Apa eh? Ha, nak sebut banyak kali eh. Bukan mesti buat. Ini sekadar maklumat ilmu eh. Ha. Yahudi ni yang sah dia mesti keturunan Bani Israel. Bangsa lain tak boleh. Itu ada kitab yang sah. Sebab Nabi Muhammad disebut dalam hadis, Nabi kata yub'atsu al-anbiya li qaumihi khassatan wa bu'istu ila an-nasi kafatan. Umat dulu, Nabi dulu diutuskan kepada umat-umat tertentu, bangsa-bangsa tertentu. Aku diutuskan kepada semua manusia. Maksudnya Taurat ini, Injil itu dikhususkan untuk kaum Israel je. Kita ni orang Melayu, kalau andai hidup pada zaman Nabi Musa, apakah kita dituntut untuk ikut syariat Nabi Musa? Tak, tidak dituntut. Kita hanya dituntut untuk ikut akidah yang diajar oleh Nabi Musa. Tauhid dia. Tapi syariat tak. Berbeza eh, itu kan? Jadi kalau ada orang bangsa lain daripada Bani Israel beragama Yahudi, sah tak Bani Israel itu? Sah tak Alkitab dia itu? Tak sah. Sebab dia bukan bangsa Bani Israel. Apatah lagi Nasrani, dia telah buka, dia buka semua agama, semua bangsa untuk masuk agama dia kan? Maka adalah kita jumpa orang Nasrani, bangsa dia Cina. Kan? Kat Indonesia tu Melayu pun ada. Anda pergi Indonesia terkejut, ada satu badan namanya Pakindo. Sebab anda belajar di Pakistan, Persatuan Mahasiswa Islam di Pakistan namanya Masa Pakindo. Anda pergi-pergi kat Indonesia, eh ada Pakindo kat sini. Dia ingat Persatuan Islam Pelajar Malaysia kat Pakistan lah. Rupa-rupanya Pakindo ni adalah satu badan Persatuan Islam, Persatuan Kristian Melayu Indonesia. Ambil kau, saya masalah. Soalan dia sah ke tak? Tak sah. Kalau tak sah alul kitab dia, boleh ke kahwin dengan dia? Tak boleh lah. Faham beza dia? Tapi kalau betul tu dia bangsa Bani Israel, yang tu boleh.